Mana mana lembu lagi tu bido ro. Kamu ni bida. Mana saya bahaya. Ira ni agama. Arbor is ready. Ini tu mana? Baca tu kita macam mana tu bagi? Tu kita ni ada bagi nama nama kami nama bawa lana ni tu. Okay tahu nasi. Malanya tu itu nama malanya. Wang dolar lewat itu tu jadi dua. Malanya tapi. Malanya ni tu. Ini tu fanya tu. Cuma nyanyi cang. Ini ni. Adik ada kamu ni bida. Biar kau tanya. Apa yang cara kerja tu biar kau. Ibu dah kerana? Mana ramai orang jadi cara orang jadi logo tu. Kau tu nanti. Wanita cara fake bete. Apa sih? Ya, saya sahaja jadi logo tu. Ah, isahana jadi logo tu. Kau yang cara untuk fake ni bida cuma. Kau zahir dari biar kau. Kau tu macam bodoh. Undang ni biar kau. Teruk teruk. Kau nak apa kau? Teruk. Kau tu sih. Albes albei. Okay. Mana tahu wanita ni jadi. Kau yang jalan ni. Eh, yang cuma kau sih ni. Haru beri. Kapan firaru bunuh Allah? Nunda Allah ni kegesi. Tadi waktu saya isahana jadi untuk fikir. Ya, ini adalah takar loro. Dokter saya bagi jidik orang, apa sih? Jidik orang apa? Jidik orang. Itu kan? Nah, ini sih. Bazuk katanya nak jimbo. Bazuk katanya nak besar. Bazuk, bazuk. Aduh mana? Nik nik cinta. Nik nik cinta. Big big cinta. Tanya. Tadi faham mandar beri sebab aku goreng. Kalau yang unda sirut allah. Wallahu. Atau apa kan? Gerak aku bes gerak. Kamu tak aku bes mata. Bukan yang mana? Hijir aku bes. Hijir aku bes. Allah nara aku bes. Allahs. Wah unda. Halas. Nama aku apa? Kopoi ni jelah. Dalam kurang rumah di mana saya jira, darah darah saya jira tuat. Ni ni lah lana, ni mana lana, ni mana lana. Apa yang mereka harus? Hati mu afan kau hanya untuk demi. Apa nak? Anak mu asalnya tiap orang rumah beo. Apa sih? Orang rumah beo. Inkalan. Inkalan. Pancam pancam orang. Anak. Berdan cara ran film ni. Dua. Aci tin darah der. Afan kesan gaya itu demi. Sangat tenap. Sanifu hati afan rumah beo grup bangun ni. Doktor China tin nama cik mana? Apa nak? Apa? Asalnya tiap orang lana. Uku mana? Uku macam mana? Kelas. Tapi yang demi kan? Oli kan? Afan rumah orang rumah apa? Boleh. Niho, menyangka cah, ingat cuma ha, ingat apa he? Garas seluruh gua. Akan. Doktor China kamu masih ti kene tu kau isa? Wei garahi, wei garahi. Mana gawat ini? Eh? Halo, salam, salam, salam. Agak. Balik mana? Gara kanan saya, doktor Jun Kong. Gara way saya sih kok balik doktor Azrami. Iya, iya. Mal? Ah, saya. Ber Jun Kong. Saya sami. Ay, doktor Wanda Rabu Jun. Aduh bo. Abu orang aku tuh jiran doktor. Ay, abu? Tar, ramah tami. Nah, doktor Bekama perfecti mana saya ngerti? Apa lagi berarti bu? Aye. Santur pun zira? Dua lah esa. Ga, ga kasih kanu zira. Aye. Sanifu? Dua berbat dengan doktor ama orang aku jira doktor baik jira. Musuh dah ini sentimeter lagi kan ama jara itu itu timnan all dia biar musuh dah ini. Aye aye aye. Doktor, main pain tu pain kerja. Cuma ikut kau main kerja kau kita. Cepat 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 ni. Simo le papa pupu. Ya. Ini hanya he. Aku ye. Dua esa. Nyata jira itu kau sini. Wei nyata jira ni mau nyata ni awak kecuma tu ke? Hanya he hanya. Mereka ho. Sihnya hahi, ini soal jam manja. Lel, kita niat ni ada? Zin itu musim je. Niat mau ni si? Bujur tu faham, aku tak faham. Ini bukan anggus niat ni. Sih, wang bukan. Wang kita dapat hanya dapat dapat. Hanya hanya. Wang bishan hanya hanya hanya. Nyama nyama, nyama nyama. Eh, niat mau? Nyama nyama. Easy. Ni jauh si ma menzi, ni jauh si ma menzi. Makan ke ini? Daku, ha? Daku. Dago, dago, yeah, dago. Guda, guda, dago, guda. Mak apa lagi? Fenak. Guda fenak, fenak, fenak. Ni jua si mama si hingye guda. Hing he no hing hum he ni hi. Eh, guys, look we ak. Ya, dua guys, doktor Nadire. Sembodor neasu jamre. Aduh mah formal aku deh, bawa nengkel lagi mesti rumah bati. Ha. Jalan nah versa. Thole. Afu enak deh. Okay, wani nanti deh. Today, jom main hi. Ya. Ya. Ihanya lah popo. Ya. Popo. Ya, popo popo. Hasta pronto. Hasta pronto. Huni. Dah ke? Asma jira. Kasar mana sih so hina? Hen hon he. Nah, kalau kita dah dapat itu berbeda. Weh. Musuh dah tini. Aman lah lah. Ayo cuma nusihan, nusihan. Aye. Ni
hinyu ho la nyamanyama hanya nyamanyama hanya wanya nan easy baka the last arbuda baka wan gisar dawon go gudu sama bisha far duki baka amma yo nya hani na nyum nyum takallu dugni doctor akamitin diradare ni jirata do wazan ya takam zadi do wazan ya shiri han ni jira han ni hinyu ho nya han ba aye doctor mollan sugundan kunna fintani gati yo mega gati badami gati sarpa ne kunna doctor sarpa ni yo manya ne ma jima gar su boninga inya nga mangani mo no ni ho shi han ni hanya ma ni man ni zo ya han ni ho ni ho ni ho se ni ho ni ho se ni han ni he ni ho ni ho ah akin je do muja dan wan gizi wan su gulmu kashi kuma di dami lama bidda Allahu akbar eh kuma di dami lama kuma di dami lama eh man fayya doctor kuma di dami lama da jizi wa ta kashi zalin fayya ban dami kuma da kalle guru man fayya mere din kamala ne wa ta kashi zalin kuma hasta punto hasta punto rakiran kahu yo me da ha rafa de guja bra fa da dewan arumun arumun ne eh ma wan wuti in tukin sinye ne di fa burnya to fali baka nyamanyama hun nyamanyama hun rakana nyamanyama wa manyata difta ayye khalas sanihu malaganga ga fididi han du gize braka bazan rakana gawo ayye ha bas nyamanyama eh malaga tani je nakana doctor me gan kanne in ba wadin ka disi baras amsi wallan no ko hori zo ba wadin malaga ziya na do malaga ho wala ji dinga ajira kai sai ayye malaga wasta wadin doctor jivini jaga ko doctor mana wa budda ana ni gani hanya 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 eh vidha mama ba dotra ba mana dotra dafte seyo dotra mali ba jan ko sikte dan turin malaka eh kidi ana la to ko lama taji hanya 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 munun da takani hanya hanya sit eh baka khalas ihonyo ho ihonyo ho ihonyo ho eh atsiki shike sala ihonyo ho doctor ma khina wannan korun ne yirti mariado odo sport da milan din odo kuma mi odo wada dona odo sir kuma mi milan din zira gizi milan din dai fa yi sport da doctor ma laki ai su dadi cikari ye doctor wada dona odo wada dona ya ya da ma cuka mai ka tuma gen bon ka cinga tum bon ka cinga aka sai guda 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 wa molan gizi la ni ga gizi din da sport din fa yi da har wata ta ce din da fa yi te o gusa di ruhran khalas baka aye hanya magan hanya aye daga dawa wurin furo hanya buru buru mari ga ne bidde hanya magan baka baka aye baka de baka ti ben jira halas chomajiga chomajiga awa chomajiga ne ne garde garde chomajiga mota na ya rabbi safirna awas ke sama isi din razi guri wala padu wala ka wanati laki isa kama apu sinje ba haru bani haru bani dai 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 ba mana china doctor china ba mana itla na gaisas hay go un ditte mega saka furo sisi un kai amsa ko wa ani mbia ko tra yi adiya dar bi tresa kai hayya ya ok ok tesa isi bo amma dai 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 isi mahaga ti sha han san do gurma le gun na har gun na halas sada ti anu gamya batrenya fida hota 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 akasi garanya sarinya ya muwa jada faraga fa faraga wa namara diwa manni kuma na dawati ah ya jira kam naga jira ay mali mala gimte sila gurratan na dokku ba betani thore ya eh iho saplu thai thai inje thai inje doctor inje wala iho ni chu china eh cha bi thai ra dufe bi thai ra dufe eh ay la na doctor chi mara ay bi thai ra dufe afan tikisho afan khaini hana em bol be ay nde tiga ba ay tani bu gurange ay wala sa misi khanda maga khini sijan mamma dan jara mamma si jara eh injo shi mamma zu maga khanki محمد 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 ايه محمد محمد ني هو ني هو ني هو موازيكو في مقابله ديو مقاني محمد ليتو ني ايه محمد ليتو شنو كوني كتشكن كان شي هو ني ليتو يا ني ها ني هو مولو ني هو ني هي غريزيكو كم ايه Gerta kuna doku bana o isametani a kan kesa kesa na nyata ho ni hinyo ho ni ni mo ni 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 nya ya ngumi ko ni nya si hanya ma
Musik at ena buza busuk. Igrin teo mulkiaman. Nik nik inta. Musika musuk. Ena buza busuk musika. Adiro bayi musika lagi fatar. Akiji. Ai. Musika sedang lagi fatin iji. Aye. Musika lagi fatu guru si jama. Aye. Musika lagi fatu mas. Aye. Bukiak ama. Aye. Eh, untuk bertu, antu yang berak. Saya musuk. Eh, musika easy. Sihinyo hola, hinyo mana musika. Eh, musika lagi fatin iji tu. Musika meminta kuda kuda. Amaral, you know, guru lah kerana wani agar ijarah fasih double unda musika orang akan suji. Aye. Nasa ni bu, akan wakat. Nihonya nahan nihon. Malah? Aye. Gati ni sa, asyik mau fusa lagi. Nihon. Indah mu. Eh, aku fusa cuma ruan Allah ni ber. Hai. Siapa? Akan bini nihon nihon. Jeng nihon. No. Guru pun. Kali ruan kali. Guru lah kata nang ini nanti ijaz pun gentis. Sani bu, ruan guru lah gati sa kali. Sani bu, mah ruan sal papa bu mah afuta macam, ruan sal papa afuta, basi mah. Aye, ayah dia tu nak cara. Iya, ayah dia siapa? Kesi. Cuma cuma ni kan? Macam kan? Iya. Ikan ni kan apa ya? Ikan tu. Dua. Ikan tu. Yang mana ikan mana? Hasta pronto. Hasta pronto. Hasta pronto. Siapa? Ipa tashi. Ipa tashi okey. Hasta pronto. Eh, cuma ada berapa? Ikan berapa? Apa? Ikan berapa? Tete? Eh, tete. Cuma macam mana? Macam mana? Ikan mana? Ayah. Ikan. Ayah berkat dia. Ayah. Naga kita. Tiga kita. Ayah. Musik lagi ada. Kita musik apa? Ayah. Ayah. Dua aja dia. Om sini lah dia doar. Kedek kabar. Ada kedek. Ya. Cuma macam apa? Eh, agam. Naga Naga. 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 Tai tai tai. Nihon. Tai tai nihon. Eh, sila. Hah? Jamal, hanya hoja mana? Jamal, Jamal, Jamal. Eh, ni hoja apa? Ni mah hoja ni apa? Hen, oh hek. Hek telefon tu yang saya kata. Hek telefon tu bukan saya. Hen, itu kan tu yang saya kata tu teh. Tu tu teh ni apa? Tu teh. Cuma ini kan cuma. Cuma ini kan kau yang bayar, bayar kau kan? Hanjung ko? Ya. Hen. Mal je, mal je. Ni cerita ni muncul je. Ni mana sih ni cerita? Ni hoja apa? Nah, hanya ho, ye lah cuncin pun. Revisi semua. Laka sih nanti. Jolat jika sama alat. Hey. Revisi rahadi. Hey. Barbar itu ki. Lihat ni si. Lal, kah dah. Hey. Jolat itu kau dah nak kerja. Hey. Or jolat mana itu rahadi mah? Mata rahadi mana tu? Akhir mana itu rahadi? Hanya ho. Mata rahadi ni barbar itu kau lihat macam mana? Baca. Mata ni lihat revisi ni kau sama. Eh, barbar itu kat sini. Revenge, revenge lah. Revenge, revenge. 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 Revenge, Kun, kau jantan mah? Mana biote? Kipot tu? Eh, dulu lah. Amma kisah dia hara dia mesti cik ini. Dia fokus gosip. Zaini yang tu lela. Zaini fansi dia. Abu kasih dia tu sen. Bishan fansi dia. Sani bu, buaya tu sejabat. Mari. Sani bu angkai. Hongi tu berasal barat. Eh, jantan mah? Kau mah jantan? Jantan ni kali bude. Eh, kau jantan? Kau mah jantan? Kau mah jantan? Kau mah jantan? Kau jantan? Eh, kasih lah. Siapa? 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 Ilah ini tu jelas lah ni. Kuma kuma dah santap. Dua malam kau kau mula. Malam kau lah kau ni kita. Ibu rasa mana sih? Ibu berapa fida? Ama dah mangai sini jelas ni. Hang muda sih fida. Karena ini yali kota. Buat apa sih? Aku sih. Nama lagi kau dengi apa? Nanti awak nak jaga gay. Doktor, doktori, China ada tu. Doktor jaba. Perfect di mana sih? Oh tu, wasih tu lah. Oh tu sih tu, hanya. Ini, betul lah. Cacing ini berdua. Karena tu je. Dua orang apa buruk ni?
Musi ni lah, mata. Atau walau nak urut femi, ni ni ka.
Hai, soba, kunci anak apa nama orang asal jero? Wei, niho, hatu, niho ya.